Malaysia dijangka menerima bekalan fasa pertama vaksin Pfizer BioNTech pada 26 Februari ini. Ketua Pengarah Kesihatan Tasrih Dr. Nur Hisham Abdullah berkata, vaksin itu kemudian akan diagihkan secara berperingkat ke negeri-negeri dalam tempoh 1 hingga 2 minggu. Beliau berkata demikian selepas menghadiri mesyuarat jawatankuasa teknikal pengurusan darurat COVID-19 di Pejabat Menteri Besar di Wisma Darul Iman di Kuala Terengganu hari ini. Turut hadir Menteri Besar Datuk Seri Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar. Jangkaan kita pada 26 Februari. Nanti kita akan lihat pada pengagihan dari segi vaksin tersebut. Jadi sampai ke pintu masuk antarabangsa, lepas itu dari situ kita akan agihkan. Mungkin dalam tempoh seminggu dua. Malaysia sebelum ini dilaporkan membeli 12.8 juta dos vaksin Pfizer BioNTech selain memberi komitmen untuk membeli tambahan 12.2 juta dos lagi vaksin sama.